Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu berharap murid-murid berada dalam keadaan sihat dan sentiasa ceria. Nama cikgu, Cikgu Nur Mas Idayu binti Zali. Cikgu berkhidmat di SMK Taman Maluri, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk Pengangkutan di Malaysia, siri ketiga, Geografi Tingkatan 2. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai 3 objektif pembelajaran. Pertama, murid-murid dapat menyatakan dan menghuraikan kepentingan pengangkutan darat, udara dan air di Malaysia. Kedua, murid-murid dapat menyatakan dan menghuraikan kepentingan pengangkutan awam di Malaysia. Ketiga, murid-murid dapat menghuraikan dengan contoh amalan pengangkutan lestari. Sebelum cikgu terangkan dengan lebih lanjut, kita imbas kembali apa yang dimaksudkan dengan pengangkutan di Malaysia. Cikgu bagi sedikit masa untuk murid-murid berfikir. Baiklah, masa telah tamat. Berikan maksud pengangkutan di Malaysia. Tepat sekali murid-murid, bagus! Pengangkutan di Malaysia bermaksud sistem atau kaedah pergerakan untuk menghubungkan dua atau lebih tempat dalam sesebuah negara atau seluruh dunia. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat kepada topik pembelajaran kita pada hari ini, iaitu kepentingan pengangkutan darat, udara dan air di Malaysia. Kepentingan pengangkutan darat yang pertama ialah membawa penumpang dan barangan. Yang kedua, mempertingkatkan darjah ketersampaian. Yang ketiga, pembangunan wilayah koridor ekonomi. Yang keempat, membangunkan bandar satelit. Yang kelima, meningkatkan sektor perniagaan. Yang keenam, membangunkan kawasan sekitar. Kita lihat dahulu kepentingan pengangkutan darat yang pertama, iaitu membawa penumpang dan barangan. Murid-murid lihat pada paparan slide. Pengangkutan darat, contohnya lebuh raya utara selatan, memudahkan mobiliti penumpang dan mempercepat proses mengangkut bahan mentah ke kilang atau pasaran. Seterusnya, jaringan pengangkutan darat dapat mempertingkatkan darjah ketersampaian. Murid-murid, darjah ketersampaian bermaksud keupayaan manusia untuk sampai ke sesuatu tempat. Dengan adanya jaringan pengangkutan, kawasan pedalaman yang sukar untuk kita jejaki kini dapat dihubungkan. Contohnya, Grik di Perak dan Jeli di Kelantan dapat dihubungkan melalui lebuh raya Timur Barat. Kepentingan pengangkutan darat yang ketiga ialah pembangunan wilayah koridor ekonomi. Jaringan pengangkutan darat yang berkembang maju di Malaysia, iaitu jalan raya, lebuh raya dan landasan kereta api, menarik pelabur asing
dan memberi tumpuan kepada pelabur tempatan. Contohnya, wilayah ekonomi Pantai Timur, ECER, Sarawak Corridor of Renewable Energy, SCORE, dan Sabah Development Corridor, SDC. Kepentingan pengangkutan darat yang keempat ialah membangunkan bandar satelit. Bolehkah murid-murid berikan maksud bandar satelit? Cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid berfikir. Bagus! Tepat sekali murid-murid. Murid-murid, bandar satelit bermaksud bandar yang bergantung kepada industri tempatan. Tetapi, ada berkaitan ekonomi dan struktur jaringan perhubungan dan pentadbiran dengan sesebuah bandar raya yang berkaitan. Bandar satelit menyokong bandar raya berhampiran dan sesuai dijadikan kawasan kediaman dan perindustrian. Bandar satelit ini dihubungkan dengan bandar utama melalui bas, LRT dan komuter. Contohnya, Petaling Jaya menjadi bandar satelit kepada Kuala Lumpur. Kepentingan pengangkutan darat yang kelima ialah meningkatkan sektor perniagaan. Perkhidmatan kereta api kargo oleh Kereta Api Tanah Melayu Berhad, KTMB, dapat meningkatkan urusan perniagaan dan perdagangan. Perkhidmatan tren kontena, tren kargo konvensional dan land bridge cross border menghubungkan pelabuhan di Semenanjung Malaysia dengan pelabuhan di Thailand. Kepentingan pengangkutan darat yang terakhir ialah membangunkan kawasan sekitar. Murid-murid, perkembangan pengangkutan darat akan menggalakkan pembinaan pertempatan baharu dan memajukan kegiatan ekonomi. Contohnya, pembangunan bandar baru nilai akibat pembinaan lebuh raya antara Kuala Lumpur dengan Seremban. Baiklah murid-murid, kita telah selesai mempelajari kepentingan pengangkutan darat. Bolehkah murid-murid sebutkan kembali kepentingan pengangkutan darat yang telah kita pelajari sebentar tadi? Bagus murid-murid, tepat sekali. Tahniah cikgu ucapkan. Kepentingan pengangkutan darat ialah, pertama, membawa penumpang dan barangan. Kedua, mempertingkatkan darjah ketersampaian. Ketiga, pembangunan wilayah koridor ekonomi. Keempat, membangunkan bandar satelit. Kelima, meningkatkan sektor perniagaan. Keenam, membangunkan kawasan sekitar. Sebelum kita meneruskan dengan pembelajaran kita kepada kepentingan pengangkutan udara, marilah kita sama-sama membuat uji minda terlebih dahulu berkaitan kepentingan pengangkutan darat. Soalannya, Lebuh Raya Timur Barat menghubungkan kawasan pedalaman antara Pekan Greek dan A. Jeli, B. Tumpat, C. Kuantan, D. Kemaman. Cuba fikirkan apakah jawapannya. Sangat bagus murid-murid, tepat sekali. Jawapannya ialah A. Jeli. Murid-murid, kita teruskan dengan kepentingan pengangkutan udara di Malaysia. Kepentingan pengangkutan udara ialah, yang pertama,
menggalakkan integrasi nasional. Yang kedua, meningkatkan darjah ketersampaian. Murid-murid, kita lihat dahulu kepentingan yang pertama, iaitu menggalakkan integrasi nasional. Dengan adanya pengangkutan udara seperti lapangan terbang domestik dan antarabangsa akan dapat menghubungkan Semenanjung Malaysia dengan Sarawak dan Sabah. Integrasi nasional dapat memperkukuh dan mempertingkatkan perpaduan serta keharmonian masyarakat. Kepentingan pengangkutan udara yang kedua ialah meningkatkan darjah ketersampaian. Kewujudan pengangkutan udara akan dapat membawa penumpang, mengangkut barangan, menggalakkan pelancongan serta menghubungkan kawasan pedalaman dengan bandar. Masa perjalanan juga akan menjadi lebih cepat berbanding dengan menaiki kenderaan seperti kereta. Kita teruskan lagi pembelajaran pada hari ini dengan kepentingan pengangkutan air. Kepentingan pengangkutan air ialah yang pertama, menghubungkan kawasan pedalaman. Yang kedua, membawa penumpang dan barangan. Yang ketiga, mengendalikan urusan perdagangan. Kita lihat dahulu kepentingan yang pertama, iaitu menghubungkan kawasan pedalaman. Pengangkutan air dapat mengangkut barang pukal dan penumpang dari kawasan pedalaman ke bandar. Contohnya, Sungai Rajang Sarawak dan Sungai Kinabatangan Sabah. Kepentingan pengangkutan air yang kedua ialah membawa penumpang dan barangan. Pengangkutan air dapat membawa pelancong ke destinasi pelancongan. Contohnya, Sungai Tembeling Pahang untuk membawa pelancong ke Taman Negara. Selain itu, pengangkutan air juga penting untuk membawa barangan. Contohnya, perkhidmatan feri Labuan Menumbuk, Sabah dan perkhidmatan bot seperti Pulau Tioman, Pahang dan Pulau Langkawi, Kedah. Kepentingan pengangkutan air yang ketiga ialah mengendalikan urusan perdagangan. Pengurusan perdagangan import dan eksport dengan negara luar. Contohnya, Pelabuhan Klang, Selangor, Pelabuhan Kontena, Teluk Sepanggar, Sabah dan Pelabuhan Kuching, Sarawak. Kos pengangkutan lebih murah serta penyediaan ruang kargo yang luas bagi mengangkut barangan pukal. Sekarang, kita teruskan lagi dengan kepentingan pengangkutan awam pula. Kepentingan pengangkutan awam ialah yang pertama, mengurangkan kesesakan lalu lintas. Yang kedua, memajukan industri pelancongan. Yang ketiga, mengurangkan kos. Yang keempat, mempertingkatkan darjah ketersampaian. Yang kelima, mengurangkan pencemaran udara. Yang keenam, mewujudkan peluang pekerjaan. Kita lihat dahulu kepentingan pengangkutan awam yang pertama, iaitu mengurangkan kesesakan lalu lintas. Penggunaan sistem pengangkutan awam bersepadu, contohnya teksi, bas, komuter
dan LRT akan dapat mengurangkan bilangan kenderaan di jalan raya. Apabila bilangan kenderaan di jalan raya berkurang, maka kesesakan lalu lintas akan dapat dikurangkan. Jadi murid-murid, kita digalakkan untuk menggunakan pengangkutan awam untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas di negara kita. Kepentingan pengangkutan awam yang kedua ialah dapat memajukan industri pelancongan. Murid-murid, di negara Malaysia, banyak tempat-tempat yang cantik dan indah. Jadi, hal ini dapat menarik minat para pelancong dari dalam negara dan luar negara untuk pergi ke tempat tersebut. Kepentingan pengangkutan awam yang ketiga ialah dapat mengurangkan kos. Penggunaan kenderaan awam lebih murah berbanding penggunaan kenderaan persendirian. Kepentingan pengangkutan awam yang keempat ialah mempertingkatkan darjah ketersampaian. Pengangkutan awam memudahkan kita sampai ke destinasi yang dituju dengan cepat dan mudah. Pengangkutan awam juga membolehkan kita pergi ke kawasan luar bandar dengan cepat dan selamat. Kepentingan pengangkutan awam yang kelima ialah dapat mengurangkan pencemaran udara. Penggunaan pengangkutan awam seperti rel bersepadu iaitu LRT dan komuter dapat mengurangkan pembebasan asap yang dapat mencemarkan udara. Hal ini demikian kerana pengangkutan awam seperti LRT dan komuter menggunakan tenaga elektrik untuk berfungsi. Kepentingan pengangkutan awam yang terakhir ialah mewujudkan peluang pekerjaan. Perkhidmatan teksi, bas dan rel bersepadu menawarkan pelbagai peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan. Contohnya, pemandu teksi dan bas. Cikgu yakin dan percaya murid-murid dapat memahami tajuk ini dengan sangat baik. Murid-murid, kita telah selesai mempelajari kepentingan pengangkutan darat, udara, air dan pengangkutan awam. Sekarang, kita akan teruskan dengan topik pembelajaran kita yang terakhir iaitu amalan pengangkutan lestari. Dalam topik ini, murid-murid akan mempelajari dua perkara iaitu kepentingan sistem pengangkutan yang lestari dan amalan pengangkutan yang lestari. Lestari bermaksud tidak berubah-ubah, tetap atau kekal. Jadi, pengangkutan lestari bermaksud sistem pengangkutan yang tidak akan menjejaskan alam sekitar atau mencemarkan alam sekitar. Konsep pengangkutan lestari ialah penggunaan pengangkutan yang mesra alam. Sekarang, kita teruskan dengan kepentingan sistem pengangkutan yang lestari. Terdapat 6 kepentingan sistem pengangkutan yang lestari, iaitu yang pertama, mengurangkan kos bahan api. Yang kedua, mengelakkan kesesakan lalu lintas. Yang ketiga, mengurangkan pelepasan bahan pencemar ke udara.
Yang keempat, meningkatkan keselamatan pengangkutan awam. Yang kelima, mengurangkan hakisan. Yang keenam, meminimumkan kemusnahan flora dan fauna. Murid-murid, kita lihat dahulu kepentingan yang pertama, iaitu mengurangkan kos bahan api. Pengangkutan yang lestari adalah pengangkutan yang menggunakan sumber tenaga yang mesra alam. Contohnya, tenaga elektrik dan tenaga solar. Sistem pengangkutan lestari yang kedua ialah mengelakkan kesesakan lalu lintas. Penggunaan sistem pengangkutan lestari seperti LRT dan komuter akan dapat mengelakkan kesesakan lalu lintas kerana dapat mengurangkan bilangan kenderaan di atas jalan raya. Kepentingan sistem pengangkutan lestari yang ketiga ialah mengurangkan pelepasan bahan pencemar ke udara. Pengangkutan lestari seperti LRT, komuter dan bas menggunakan tenaga elektrik untuk berfungsi. Tenaga elektrik adalah tenaga yang mesra alam dan tidak mengeluarkan asap yang boleh mencemarkan udara. Kepentingan sistem pengangkutan lestari yang keempat ialah meningkatkan keselamatan pengangkutan awam. Pihak syarikat yang mengendalikan sistem pengangkutan awam akan bertanggungjawab untuk sentiasa menyelenggara dan memastikan pengangkutan awam berada dalam keadaan yang baik dan selamat untuk digunakan. Kepentingan sistem pengangkutan lestari yang kelima ialah dapat mengurangkan hakisan. Pengangkutan lestari yang semakin giat dibangunkan akan dapat mengurangkan hakisan kesan daripada pembinaan jalan raya atau lebuh raya. Seperti yang kita sedia maklum, bagi membina jalan raya atau lebuh raya, kita perlu menarah bukit dan hal ini akan menyebabkan berlakunya hakisan. Kepentingan sistem pengangkutan lestari yang terakhir ialah dapat meminimumkan kemusnahan flora dan fauna. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan amalan pengangkutan lestari. Terdapat tiga amalan pengangkutan lestari, iaitu yang pertama, penggunaan kereta elektrik atau hybrid. Yang kedua, berkongsi kereta. Yang ketiga, penggunaan pengangkutan awam. Murid-murid, sekarang mari kita uji minda berkaitan amalan pengangkutan lestari. Soalannya, manakah jenis pengangkutan yang berkaitan dengan amalan pengangkutan lestari? A. Lori. B. Bas awam. C. Kenderaan bermotor. D. Wen. Bagus murid-murid. Jawapannya ialah B. Bas awam. Mudah kan murid-murid? Kita sudah sampai kepada penghujung rancangan. Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai tiga objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu dapat menyatakan dan menghuraikan kepentingan pengangkutan darat, udara dan air di Malaysia. Dapat menyatakan
dan menghuraikan kepentingan pengangkutan awam di Malaysia. Dapat menghuraikan dengan contoh amalan pengangkutan lestari. Murid-murid, sekian sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.